Muslimin muslimat rahimakumullah. InsyaAllah kita akan teruskan pengajian hadis kita, yakni kaitan dengan syurutus salah. Hari ini kita akan pelajari hadis yang ke-285, muka surat 141. Dua 285, 286, 287, 288, berkaitan dengan ad'iyatul istiftahi. Hadis yang bermula daripada 285 hingga 288 berkaitan dengan ad'iyatul istiftahi, doa istiftah atau iftitah. Istiftah pun boleh, iftitah pun boleh. Jadi doa yang dibaca selepas takbiratul ihram, sebelum membaca Al-Fatihah. Rupanya doa-doa istiftah atau doa iftitah yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bukannya satu sahaja, tetapi banyak. Kita boleh memilih daripada contoh-contoh yang maksud daripada Rasul itu dalam solat apapun, ima solat fardu wa ima solat sunnat. Nampaknya kita tidak harus mengekalkan satu sahaja, seolah-olah hanya itu. Allahu Akbar mesti kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, inni wajjahtu wajhiya. Bila dengar orang lain baca lain aja, Allahu Akbar, Allahumma ba'id baini wa bain. You madhab apa? Atau Allahu Akbar, lepas itu yang lain pula baca yang lain, dah bingung. Sebab itu elok kita lihat beberapa contoh dalam kitab ini, sebagaimana umpamanya dalam hadis yang ke-285. Saya tadi namanya doa istiftah atau iftitah, terserah nak sebut apa. Dan ia sebetulnya hukumnya hanya sunnat, bukannya wajib, bukan termasuk rukun solat, walaupun Nabi sentiasa membaca. Dari mana kita tahu dia hanya sunnat dan bukan fardu, bukan wajib, bukan rukun, sedangkan Nabi mengajarnya? Ya, kalau kita masih ingat hadis yang ke-278 dahulu. Kalau kita masih ingat hadis yang ke-278, muka surat 138, tentang kaifiyatus shalah, di mana Nabi SAW menegur, bahkan terus menyuruh sahabat untuk mengulangi solatnya, mengulangi solatnya.
Karena Nabi nilai dia solat orang itu tidak betul. Qum fasalli, berdirilah, solat lagi. Kemudian solat, lepas itu bagi salam. Nabi kata qum fasalli, berdiri lagi, solatlah 3 kali. Dan selepas sahabat tadi tidak tahu nak buat apa lagi, sebab itu ya solat yang selama ini dibuat, yang rupa-rupanya dia melakukan kesalahan yang berat dalam solat hingga solatnya tidak dinilai sah oleh Nabi, yakni kerana tak ada tumakninah. Nabi ajar dia dalam hadis yang ke-278 tu, idza qumta ila shalah fa asbighul wudu thumma astaqbil qiblah fakabbir thumma qra ma tasra ma'aka minal Quran thumma rka' dan seterusnya. Tak pun orang itu disuruh oleh Nabi untuk baca doa istiftah atau doa iftitah. Dengan mengambil kira hadis itu, maka hukum baca doa istiftah sebenarnya hanyalah sunat. Benar Nabi suruh, benar Nabi ajar, benar Nabi buat, tapi rupanya bukanlah wajib, bukanlah rukun. Buktinya, orang yang oleh Nabi disuruh mengulangi solatnya tidak pun disuruh untuk membaca istiftah. Tapi jangan mentang-mentang kita dah tahu ianya sunat kemudian tak buat. Benar ia sunat, tapi ia sunnah. Betul ia sunat, tetapi ia sunnah. Sunat artinya dari fiqahnya, bila buat dapat pahala, tak buat tak apa. Tapi ia sunnah. Sunnah maknanya tradisi amalan yang ditradisikan oleh Nabi. Dan dalam ibadah hendaklah kita berusaha untuk beramal sebagaimana Nabi buat. Itu sunnah. Di sunnah ni ada yang wajib, ada yang sunat. Pening aku. Sunat memanglah sunat. Dalam hukum fiqah sunat amalan perbuatan, bila buat dapat pahala, tak buat tak apa. Itu sunat. Dan membaca doa istiftah atau iftitah hukumnya memang sunat, tetapi ia sunnah Nabi. Dan dalam sunnah Nabi memang pun ada yang wajib, ada yang sunat. Sebab ada yang kita wajib mengikutinya, ada yang kita digalakkan untuk mengikutinya, atau kita diberi pilihan. Dengan pelbagai contoh yang diajarkan oleh Nabi dalam ad'iyatul istiftah, doa-doa istiftah atau doa iftitah, bermakna Nabi telah memberikan satu wus'ah. Wus'ah maknanya kelapangan, kelonggaran kepada kita untuk melakukan satu-satu amalan ibadah. Tidak mesti itu dan tidak mesti ini. Jadi di sini ada wus'ah. Boleh itu, boleh ini. Yang sekaligus sesuai dengan makna as-salah, yakni ad-doa, maka memang elok pun sepanjang salat kita hendaklah memperbanyak doa. Karena as-salat itu sendiri maknanya ad-doa. Dan doa yang digalakkan kita membaca dalam solat, termasuk ad'iyatul istiftah, adalah doa ibadah, bukan doa masalah. Seperti sedia maklum, doa terbahagi menjadi dua.
Satu, doa ibadah. Dua, doa masalah. Doa ibadah, yakni doa yang berupa puji-pujian. Sementara doa masalah, doa yang berisikan permohonan dan permintaan. Dan dalam doa istiftah atau doa iftitah yang dicontoh oleh Nabi ini, nampaknya lebih banyak merupakan doa ibadah. Doa ibadah. Itu ada tajuk sendiri itu tentang doa ini. Dan subhanallah, kalau kita baca ayat terakhir daripada surah Al-Furqan, sangat menggerunkan sekali, sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Katakanlah wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu, Tuhanku tidak memperdulikan kamu, Tuhanku tidak memperhatikan kamu, kalaulah tidak kerana doa kamu. Luar biasa, sangat menakutkan. Kalaulah tidak kerana doa kita, Allah ni tak pedulikan kita. Mafhumnya, sesiapa yang ingin dipedulikan oleh Allah, diperhatikan oleh Allah, siapa yang ingin Allah ambil beratkan dirinya, kena rajin berdoa. Tapi doa yang macam mana, itu cerita yang lain. Biar itu cerita yang lain, bukan kaitan doa istiftah. Kita baca yang pertama contohnya, hadis 285. Nanti akan sampai juga kejelasan tentang doa dalam pelajaran lain. Mari kita baca. An Ali bin Abi Thalib an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza qama ila as-salati qala wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard ila qawlihi minal muslimin Allahumma antal malik la ilaha illa anta anta rabbi wa ana abduka ila akhirih. Rawahu Muslim dan seterusnya. Ini yang pertama, dan ini yang banyak kita lakukan. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ini daripada Ali bin Abi Thalib, bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam ala berdiri sembahyang, Allahu akbar, terus Nabi kata wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard, hingga kalimat minal muslimin. Maknanya fatara samawati wal ard hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin, innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Lepas itu Nabi masih sambung, Allahumma antal malik la ilaha illa anta anta rabbi wa ana abduka ila akhiril ayat, ila akhiril bacaan ini. Itu nomor satu. Boleh. Mungkin yang barang paling banyak diamal yang ini, wajjahtu wajhiya, dan seterusnya, wa ma ana wa ana minal muslimin, atau wa ana awwalul muslimin. Jangan tersilap ya. Jangan nanti la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal musyrikin.
Wa ana minal musyrikin, dan aku termasuk orang musyrik. Wah. Wa ana minal muslimin. Atau hanifan muslima, kan? Fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal, barulah wa ma ana minal musyrikin. Yang hanifan muslima wa ma ana minal muslimin. Wah. Nanti wa ma ana minal muslimin, dan aku bukanlah termasuk orang muslim, ya Allah. Coba perhatikan betul-betul. Ini doa. Nabi kata ini tadi ad'iyah, ad'iyatul istiftah. Tapi doanya lebih merupakan doa ibadah, puji-pujian. Wajjahtu, aku wajahkan, aku hadapkan, wajhi, wajahku. Baik, di dalam bahasa Arab ni jemaah sekalian, wajhun dalam ungkapan bahasa Arab tidak hanya merujuk kepada muka, kan? Bila wajhun merujuk kepada diri kita keseluruhannya, ya jasmani, ya rohani, ya jiwa, nafsu, keinginan, kehendak, kemauan. Itu wajhun lah. Jadi kalimat wajhun mewakili kita lah, diri kita, totaliti manusia. Jangan wajhun maknanya kita fahami muka aja, sehingga kita kata inni wajjahtu wajha lilladzi, sanak Kaabah, inni wajjahtu wajhi, maknanya wajah aja yang bukan. Imam Al-Ghazali, dan ini saya sebutkan dalam khusyuk fi salah, khusyuk dalam solat. Bila orang memulakan solat dengan membaca doa istiftah, katalah wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, aku hadapkan wajahku, mana diriku, kepada zat yang telah menciptakan beberapa langit dan bumi. Hanifan, lurus. Musliman, berserah diri. Wa ma ana minal musyrikin, dan aku bukanlah termasuk orang yang musyrik. Imam Ghazali kata, kalaulah hanya lidahmu yang mengucapkan, kalaulah hanya mukamu yang menghadap kiblat, tetapi hatimu menghadap kepada selain Allah, tujuan dan matlamat hidupmu bukan karena Allah, kamu telah memulakan solat kamu di hadapan Tuhanmu, yakni bil ikhtira'i wal kadhib, kamu memulakannya dengan pembohongan dan kepura-puraan. Berat ya. Allah tahu apa yang kita ucapkan, dan Allah tahu apa yang kita rasakan. Apalah artinya kita mengucapkan inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, tapi hati lain, matlamat hidup lain, tujuan hidup lain. Kalau itulah yang kamu lakukan, kata Imam Ghazali, kamu telah memulakan munajat kamu dengan Tuhanmu dengan penuh kebohongan dan kepura-puraan. Sebab sini lain, hati pun lain. Bukan. Tu bagus ni, yang paling baik sekali. Hanifan. Hanif itu lurus jemaah sekalian. Atau sebenarnya makna hanif ni bukan lurus lah. Ha nun fa hanifun tu makna asalnya sebenarnya lurus. Bukan. Makna asal bukan lurus. Makna asal ialah dari segi bahasa hanif ini, bengkoknya tapak kaki kanan ke kiri dan bengkoknya tapak kaki kiri ke kanan. Ya, apa dah punya bahasa lah. Ya, memang begitulah bahasa. Anda berjalan, angkat kaki. Masa kita mengangkat kaki kita angkat, kita yakin kaki tadi, tapak kaki kita sebenarnya sudah keluar daripada landasan, kan? Sudah keluar. Tapi bila kita jatuhkan, kita masuk balik. Kaki kiri kita angkat, dah keluar ke kiri dah, jauh dah. Bila kita nak jatuhkan,
masuk balik. Kanan, masuk balik. Sehingga nanti dia punya tapak tu, kesan dia akan lurus. Itu makna Hanif ni. Makna Hanif tu, ya, macam jalannya kucing lah. Kan? Wow. Jalan macam kucing berjalan. Artinya apa? Dalam kehidupan kita ni sering melakukan kesalahan. Kita keluar daripada landasan. Masa keluar tu sebenarnya Allah masih tunggu. Nanti jatuhnya ke mana? Ini kaki kamu dah keluar ni. Nanti kamu jatuhkan ke mana? Kita jawabkan masuk balik. Allah kata tak apa. Masuk tak apa. Yang tak baiknya ni, masa mengangkat kaki keluar, jatuhkan keluar. Keluar. Jadi jalannya apa? Jalan macam apa? Penguin Itik ke penguin yang jalan? Itu yang Allah murka tu. Anda sekarang salah, iya salah. Hari ini salah, Allah tunggu. Esok gimana ya orang? Walaupun Allah dah tahu. Esok nak balik, nak masuk balik ke landasan betul ke atau tidak? Ditunggu-tunggu tu. Ibarat berjalan, keluar, masuk balik. Akhirnya lurus. Itu makna asal Hanif. Hanif bukan lurus. So itu jiwa yang Hanif, mana jiwa yang semangat jiwanya mencari kebenaran yang benar. Bukan semangat mencari kemenangan. Itu Hanif. So bila kita ikrar Hanifan, pastikan jiwa yang ada, semangat yang ada dalam jiwa kita sebagai orang mukmin Muslim dalam hidup ini, jiwa yang punya semangat mencari kebenaran, bukan semangat mencari kemenangan. Tapi realitinya mencari kemenangan bukan mencari kebenaran. Jadi kalau kita berhidup mencari kemenangan bukan mencari kebenaran, Hanifan Muslimah itu menjadi kosong lah. Lepas itu inna salati wa nusuki wa mahyaya. Itu penjelasannya sangat dalam sekali. Yang pasti doa iftitah yang pertama yang diajar oleh Rasul ni dalam hadis Muslim, dan Allahumma antal maliku la ilaha illa anta. Itu kan doa puji-pujian namanya. Ini namanya doa ibadah. Doa ibadah. Allahumma ya Allah, engkau adalah Malik yang maha menguasai. La ilaha illa anta, tiada Tuhan selain yang disembah melainkan Engkau ya Allah. Anta Rabbi, engkau adalah Tuhanku ya Allah. Ana abduka ya Allah, aku adalah hambamu. Dan seterusnya. La ilaha illa anta, tauhid uluhiyah. Anta Rabbi, tauhid rububiyah. Ana abduka, tauhid uluhiyah. Yang ada hanya melompatlah tauhid rububiyah. Ini ada dalam Sayyidul Istighfar. Dan kenapa begitu mustajab sekali Sayyidul Istighfar, sehingga jaminannya surga daripada Rasul. Ya, karena di sana bukan sekadar mengandungi kalimah tauhid, uluhiyah dan rububiyah, tapi dia juga merupakan doa rahsia, doa ibadah. Bukan doa masalah. Dan seelok-eloknya bila kita berdoa, perbanyakkan, panjangkan doa ibadahnya berbanding doa masalahnya. Doa masalah, doa yang terus minta. Allahumma ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah, untuk menjimatkan masa, aku mohon ya Allah, yang pertama ni, nomor 2 tu, nomor 3, 4, nomor 5 dibaca. Yang ke-6 setelah 30 semua permintaan dibaca, walau bagaimanapun ya Allah, nomor 1 hingga 10 urgent. 11 hingga 20 lambat sikit pun tak apa. Yang terakhir 10 yang terakhir ada pun alhamdulillah, tidak pun tak mengapa. Mana ada doa terus puji banyak-banyak dahulu.
Allah lebih suka, dan di sana nanti rahsia kemakbulan doa, atau lebih dalam bahasa Al-Quran dalam surah Al-Furqan, di sana rahsia nanti Allah akan memperhatikan kita. Seberapa besar perhatian Allah pada kita, kepedulian Allah kepada hambanya, bergantung pada rahsia doa ibadah yang dipanjatkannya. Nah, itu yang pertama ya, doa ni. Adapun yang kedua yang dibaca oleh Nabi dalam ad'iyatul istiftah, yakni hadis yang ke-286, ini merupakan doa masalah. Kalau tadi doa ibadah, ini doa masalah, yakni doa yang isinya memohon sesuatu, meminta sesuatu. Apa dianya? Mari kita baca. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara lis-salati sakata hunayha sakata hunayhatan qabla an yaqra fasa'altuhu faqal aqul Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunaqqat thawbul abyadu minad danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath thalji wal barad. Hadis yang disebut oleh Muslim, Bukhari dan Muslim. Abu Hurairah berkata, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kabbara salat, apabila Nabi bertakbir untuk memulakan solat, sakata hunaihatan, Nabi berhenti sejenak sebelum membaca surah Al-Fatihah. Jadi Abu Hurairah perasan, kenapa Nabi lepas takbir macam diam, kami tak dengar apa-apa. Selepas itu baru Nabi baca Al-Fatihah. Abu Hurairah tergerak hati nak tanya, ya Rasul, kenapa engkau berhenti sekejap lepas takbiratul ihram? Kenapa tak terus baca Al-Fatihah? Nabi jawab, ya, aku berhenti itu bukan tak baca apa-apa, aku baca perlahan. Yang aku baca ialah Allahumma ba'id baini, ya Allah, jauhkanlah antara aku wa baina khotoyaya, dan antara kesalahan-kesalahan aku, kama ba'atta bainal masyriq wal maghrib, sebagaimana engkau telah jauhkan antara timur dan barat. Allahumma naqqini min khotoyaya, ya Allah, bersihkan aku daripada dosa-dosaku, kama yunaqqat thawbul abyadu minad danas, sebagaimana engkau telah bersih dan sucikan kain yang putih daripada segala kotoran dan noda. Allahumma ghsilni min khotoyaya, ya Allah, basuhkanlah diriku ya Allah daripada kesalahan-kesalahanku, bil ma'i wath thalji wal barad, dengan air, dengan ais, wal barad, dan satu yang sejuk, embun pagi. Ini bahasa balaghah ya, bahasa sastra, jangan difahami secara harfiah. Nabi ajar kita supaya Allah basuhkan dosa kita dengan air. Apa maksudnya agaknya? Dengan salji, dengan barot, embun pagi.
Ni maknanya orang yang dulu dikutuk tak payah doa lah. Memang dah terbungkus dek saji. Ya, Nabi mempunyai gaya bahasa balaghah yang tinggi. Doa yang kedua atau bacaan istiftah yang dalam hadis kedua ini lebih merupakan doa masalah. Permohonan Nabi seorang hamba kepada Tuhannya, dan disebutkan doa permohonan itu yakni dijauhkan dirinya daripada kesalahannya, dibersihkan dirinya dari kesalahannya, dibasuh dirinya daripada dosa-dosanya. Boleh sesekali baca, tukar-tukarlah. Makan pun jemu kalau hari-hari itu ya. Pakai baju pun jemu kalau hari-hari itu aja. Pergi pun kalau hari-hari tempat itu je, jemu kan. Bangun tidur macam tu, bangun tengah hari macam tu, petang itu, malam tidur, esok itu pun jemu. Jadi memang boring sungguh. Takkan baca iftitah dah setengah abad kabira walhamdulillah, kabira wajah tu wajah. Bila nak baca Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, tukarlah, tukar. Kalau belum tukar, kalau dah dibiasakan berganti-ganti, alhamdulillah. Kalau belum, ya sementara masih dipeluang, sehingga semua sunnah Nabi yang diajar itu kita coba amalkan. Hanya mungkinlah kalau mula-mula tukar tu, ya rasa pelik sikit lah. Bukan kita atau orang sebelah yang pelik, malaikat yang merekodkan amalan pun terkejut. Sebab malaikat sudah terlanjur catat wajah tu wajah, lain pula, padam tukar lain. Sebab biasanya si ini apa pula tiba-tiba. Sebab kalau sama ya kan catatan senang kan malaikat. Doa demikian juga, jangan sama je doa. Doa sama pagi, petang, siang, malam, dah puluhan tahun itu. So malaikat pun tak rasa apa-apa, teruja lah. Kita belum doa pun malaikat dah kan. Kan tak payah. Coba tiba-tiba bertukar doa, lain dua ni. Doa apa namanya? Masalah. Doa masalah. Hadis yang ke-287, Nabi membaca yang lain dengan bacaan yang lain daripada Ibnu Umar, subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk la ilaha ghairuk. Ada juga dibaca itu, subhanakallahumma wa bihamdik, maha suci engkau ya Allah dengan segala pujianmu, wa tabarakasmu, maha tinggi ya Allah asma dan sifatmu, wa ta'ala jadduk, dan maha ta'ala, maha tinggi ya Allah, maha bagi ya Allah, jadduka, keagungan dan kemuliaanmu, la ilaha ghairuk, tiada Tuhan yang berhak disembah selain engkau. Pun termasuk doa iftitah, termasuk doa iftitah juga. Dan banyak lagi di dalam kitab apa namanya, sifatu salati Rasulillah yang dikarang oleh As-Syaikh Nasiruddin Albani. Macam-macam lah di sana, macam-macam di sana doa iftitah yang diajarkan oleh Nabi. Hanya seperkara yang Isa sampaikan,
Hadis yang dinyatakan di dalam kitab Nasrul Albani ini, beliau melihat, berpandangan bahawa baca doa istiftah atau iftitah, yakni sebagai salah satu syarat kesempurnaan solat itu. Beliau sangat menekankan, walaupun jumhur tidak melihatnya sebagai sesuatu yang qat'i, yang wajib, yang memberatkan. Nasruddin Albani menyatakan la tatimmu, tidak sempurna. Maknanya beliau menganggap bahawa doa ini hendaklah tidak ditinggalkan, yakni hendaklah sentiasa diamal dan seterusnya dan seterusnya. Dan di sana beliau telah memberikan banyak lagi contoh, termasuklah yang baru kita baca tadi, subhanakallahumma wa bihamdik, tabarakasmuk, ta'ala jadduk, la ilaha ghairuk, pun boleh juga, tidak mengapa. Dan ada lagi seperti mana alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi, ada juga dibaca sebagai istiftah, walaupun juga boleh dibaca ketika i'tidal. Dalam hadis riwayat Bukhari Muslim ada bacaan lain, Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ard. Ya Allah, bagimu segala puji-pujian, anta nurus samawati wal ard, engkau adalah nur beberapa langit dan bumi, wa man fihinna, dan siapa yang ada di antara keduanya, lakal hamdu anta qiyamus samawati wal ard wa man fihin, segala puji bagimu ya Allah, engkau adalah yang memberikan kesempurnaan kepada tertegaknya langit dan bumi dan makhluk yang ada padanya. Lakal hamdu anta malikus samawati wal ard wa man fihin, segala puji bagimu ya Allah, engkau adalah penguasa langit dan bumi dan makhluk yang ada pada keduanya. Lakal hamdu antal haq, segala puji bagimu, engkau adalah yang maha benar. Wa wa'dukal haq, janjimu adalah benar. Wa qaulukal haq, firmanmu adalah benar. Wa liqa'uka haq, berjumpa denganmu adalah benar. Wal jannatu haq, surga itu benar. Wan naru haq, neraka pun benar. Was sa'atu haq, hari kiamat itu benar. Wan nabiyuna haq, dan para nabi itu pun hak. Wa Muhammadun haq, Muhammad itu hak. Allahumma laka aslamtu, ya Allah, karenamu, buatmu aku berserah diri. Wa alaika tawakkaltu, dan ke atasmu aku bertawakal. Wa bika amantu, dan denganmu aku beriman. Wa ilaika anabtu, dan kepadamu aku bertaubat. Wa bika khasamtu, wa ilaika hakamtu, dan kepadamu aku berhukum. Anta Rabbuna, engkau Tuhan kami ya Allah. Wa ilaikal masir, dan kepadamu ya Allah tempat kembali. Faghfirli, barulah minta ampunilah dosaku. Ma qaddamtu wa ma akhartu, apa yang telah lalu, apa yang akan kemungkinan. Ma asratu wa ma alantu, dosa yang aku sembunyikan dan dosa yang aku nampakkan. Wa ma anta a'lamu bihi minni, dosa yang engkau lebih mengetahui daripada aku. Antal muqaddam antal muakhir, anta ilahi la ilaha illa anta, la haula wala quwata illa bik. Panjang. Kesimpulannya, kalaulah kita katalah sudah baca semua, dan itu banyak, banyak, katalah kita dan disuruh, dibolehkan kita membacanya, baru kita mungkin faham apa hadis, makna hadis Nabi, afdalus salati atswaluhum qiyamah, salat yang paling utama itu ialah yang paling lama berdiri. Salat yang paling utama, yang paling lama berdiri. Mungkin kita akan tanya, macam mana berdiri boleh lama-lama, apa yang dibaca? Kan begitu ya. Nak bersolat berdiri lama-lama, apa yang dibaca? Coba kalau Allahu Akbar, lalu doa istiftah atau iftah tadi dibaca semuanya, dah panjang dah.
Kemudian baca Fatihah. Panjang lagi dah. Baca Fatihah tak boleh 6 kali ya, sekali je. Tak boleh. 2 kali pun tak boleh. Kemudian baca surah Baqarah pula tu. Surah Al-Baqarah. Ya, sekurang-kurangnya Al-Baqarah dah hafal lah. Permulaan diwakili dengan 5 ayat. Alif lam mim dzalikal kitabul ulaika humul muflihun. Permulaan. Tengah diwakili dengan ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dan terakhir diwakili dengan 2 ayat terakhir. Wa ilaikal masir. Ya, hafalah surah Al-Baqarah. Ambil mula, tengah, hafal tu. Katalah baca surah rakaat pertama. Dan lagi pula dalam solat boleh jemaah sekalian, kalau kita ingin lama-lama surat yang sama kita ulang, boleh, tidak mengapa. Nanti kita akan sampai mungkin bab yang bacaan solat. Bagaimana sahabat setiap kali nak solat, setiap kali dia solat, bacaan surah dia mesti kulhu. Dan bukan sekali pula, ulang. Kemudian yang lain kulhu. Jadi sahabat yang lain, ini kamu sudah mengada ini baca kulhu dan kulhu. Rakaat pertama kulhu, kedua kulhu, pagi kulhu, malam kulhu, siang kulhu sepanjang masa. Nabi tak pernah buat, kamu sudah mengada. Jadi jamaahnya ini protes lah. Jamaah kaumnya protes. Jumpa Rasulullah dan bagi tahu pada, ya Rasul, ini sampai kita jadi masih kulhu aja. Lepas itu ulang kali, lepas itu baca ya. Nanti ada dalam belakang mungkin yang bagian salat sunat mungkin. Jadi Nabi tanya, kenapa, betulkah kamu lakukan? Benar ya Rasulullah. Kenapa kamu suka sangat itu kulhu? Rupanya tak ada niat lain kecuali dikata hubbi iyyaha. Ya Rasul, tak ada niat lain karena aku sangat suka ayat ini, sangat suka surah ini. Rasanya tak puas, rasanya rugi setiap kali nak solat, sekali solat tak baca dia. Dan rasanya tak begitu masih rugi bila aku membacanya sekali. Alasannya aku suka sangat. Nabi pun menyetujui, ya, cintamu kepada surah inilah harap-harap membolehkan kamu masuk surga. So tidak salah. Sebab surah yang panjang tak hafal, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad. Hanya tak perlu, jangan ditentukan sajalah. Dah lama kan? Lama tu. Dengan iftitah dah banyak, Fatihah campur surah lagi dah panjang, dah rasa dah panjang, baru Allahu akbar. Dan rukuk juga ada bacaan-bacaan yang banyak jenisnya. Dan tidak semestinya hanya 3. Katalah kalau baca biasa yang standard lah, Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim. Boleh ke 4 kali? Boleh ke 4 kali? Tidak ada limit. Mau sebanyak mana pun boleh. Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim. Bahkan tak baca pun boleh, tapi rugilah. Allahu akbar senyap. Akhirnya jadi panjang lah, solatnya jadi lama. Khasnya kalau sembahyang seorang. Kalau sembahyang seorang banyak ya. Jadi di sini kalau kita lihat daripada apa yang karang oleh Nasiruddin Albani, ada 12 riwayat berkaitan dengan doa iftitah atau istiftah ini. Doa iftitah atau doa istiftah ini ada 12. So sangat banyak, tidak hanya satu sahaja. Kesimpulannya, bolehlah kita teruskan membaca mengulang-ulanginya dan mempelbagaikannya. Tidak harus hanya satu sahaja, diulang-ulang dan seterusnya pun tidak mengapa, tidak mengapa.
Baik. Kemudian jemaah sekalian, bagian yang kedua, ini doa istiftah sudah habis. Kemudian bagian yang kedua selepasnya itu berkaitan dengan sifatus solah sudah di situ. Bab sifatus solah ini sunnatu, itu sudah hadis yang ke-289. Hadis yang ke-299 ini jemaah sekalian sebetulnya sebahagiannya telah disebut sebelumnya, karena ia berkaitan dengan bila kita disunnahkan mengangkat tangan, yang tempoh hari telah dijelaskan secara umum dengan mengambil ke semua pendapat dengan alasan masing-masing daripada penjelasan yang lalu, yakni dalam 4 tempat mengangkat tangan. Pertama, ketika takbiratul ihram. Kedua, ketika nak rukuk. Ketiga, ketika i'tidal, bangun daripada rukuk. Dan yang terakhir, yang keempat, ketika ia bangun daripada rakaat yang kedua atau tahiyat awal bagi memulakan rakaat yang ketiga. So ada 4 tempat disunatkan kita raf'ul yadain dengan mengambil kira banyak hadis yang sebelumnya kita dijelaskan itulah. Hadis yang selepasnya ini 289 ini pun begitu, menceritakan sebahagian daripada maksudnya berkaitan dengan mengangkat kedua tangan ini. Tetapi demi apa hadis ini juga yang tersirat, tengok, An Aisyah qalat, daripada Aisyah radhiyallahu anha. Hadis ini nampaknya tak begitu penulisnya ni. Tak tahulah. Ya, kita tak boleh buruk sangka ya, tapi nampaknya macam malas. Macam mana? Bukan buruk sangka, tapi nampaknya penulisnya malas. Kenapa kata malas? Tengok, menyebut isteri Nabi hanya An Aisyah, sedangkan sebenarnya paling tidak radhiyallahu anha. Kan? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, paling tidaklah ini radhiyallahu anhu pun tak ada. Bahkan kalau ikut sunnah muhaddis bila sebut Aisyah panjang menyebutnya. Wa an Aisyah as-Siddiqah binti as-Siddiq habibatu Rasulillah al-mubarra'ah minas sama' ummul mu'minin radhiyallahu anha. Banyak pingat dia ni Aisyah, paling banyak. Daripada Aisyah as-Siddiqah, perempuan yang jujur, yang benar, binti as-Siddiq, anak perempuan kepada lelaki yang benar lagi jujur, yakni Abu Bakar lah maksudnya. Habibatu Rasulillah, kesayangan Rasulullah, al-mubarra'ah minas sama', perempuan yang mendapat pembelaan daripada langit. Dia pernah ada kes dituduh berzina di dunia, di bumi, planet bumi, tak ada siapa yang bersedia jadi lawyer dia. Tak ada siapa, tak nak jadi peguam bela. Semuanya meyakini yang Aisyah ini telah berzina dengan Sofwan. Karena semua makhluk di bumi seolah-olah tidak berpihak kepadanya, sedangkan dia isteri kepada Rasulullah, anak kepada Abu Bakar As-Siddiq yang dijamin masuk surga. Allah pun utuskan Jibril membawa sebagian daripada surat An-Nur, 10 ayat surah Nur turun. Isinya ini merupakan teks pembelaan Allah kepada Aisyah radhiyallahu anha. Jadi bayangkan ada orang punya kes dan pembelaannya turun daripada Sidratul Muntaha. Mulia. Sedangkan orang bila ada kes kemudian dapatlah peguam bela yang hebat itu pun boleh lena tidur. Ini kan pula dibela oleh Allah. Al-mubarra'ah minas sama' ummul mu'minin, ibu sekalian orang beriman radhiyallahu anha. Tapi nampaknya buku ini itulah tak ada semuanya.
Itu saya katakan, saya tidak suudon tapi nampaknya malas lah. Hanya wa'an Aisyah. Sebab etika dia sebut Rasulullah SAW. Etika dia bila menyebut isteri Nabi, Ummul Mukminin Aisyah, Ummul Mukminin Khadijah, Ummul Mukminin Hafsah radhiyallahu anha. Etika dia bila sebut sahabat radhiyallahu an. Macam itulah. Jangan sebut isteri Nabi macam sebut nama. Dahulu si Aisyah pernahlah jumpa. Ada ke dahulu? Pada zaman Rasulullah SAW kata, si Aisyah ni suka dekat dengan si Hafsah. Dia ingat siapa lah. Minta maaf zaman kalau kita menyebut katalah isteri lah, debut dia depan orang ramai ya, menyebut isteri pembesar negara dengan nama itu pun dah orang pun tiapa. Takkan menyebut isteri pembesar negara, takkan menyebut permaisuri dengan nama. Tak boleh. Kena sebut. Karena Rasulullah SAW, ini yang menariknya hadis ini. Sebab selebihnya ada dalam hadis sebelumnya tentang bila angkat tangan. Saya kata ada 4. Tapi yang awal tu yang menarik. Nabi SAW yastaftihus solah bitakbir wal qiraah bilhamdillahi rabbil alamin. Nabi memulakan solatnya dengan takbir dan kemudian membaca Fatihah bermula dengan Alhamdulillahi rabbil alamin. Macam tak ada bismillah je. Macam mana ni? Ini silap tulis ke apa ke benda ni? Ini yang menariknya. Jadi tidak dilafazkan niatnya. Dan tentang lafaz niat telah saya sampaikan pada siri yang lalu. Saya tidak perlu mengulangi. Niat hukumnya wajib di rukun. Mana-mana ibadah yang tak ada niat, ya tidak dianggap ibadah lah. Niat ni sangat penting jemaah sekalian. Tadi baru saya jelaskan 2 siri tadi di tempat lain petang tadi. Masya Allah, niat ni. Niat tentunya maksudnya niat lillahi ta'ala ya. Niat ni jemaah sekalian bukan nawaitu tu bukan. Niat bukan maknanya aku niat, bukan itu niat tu. Niat tu imbi'atul qalbi, tergeraknya hati untuk melakukan sesuatu perbuatan. Apa yang menggerakkan hati kita untuk buat sesuatu, itulah niat. Jadi dia amalul qalbi. Amalul qalbi. Jamaah tadi katalah, kemudian pakai baju, kemudian keluar bawa kereta, kemudian datang kemari, mesti ada yang menggerakkan hati kita. Yang menggerakkan itulah niat yang semestinya lillahi ta'ala. Hebat niat ni. Amalan kita ni, perbuatan manusia ni kan secara umum terbagi jadi 3 jemaah sekalian. Perbuatan kita secara umumnya terbagi menjadi 3 sahaja. Satu namanya amalan ta'at. Amalan ta'at, amalan ketaatan. Buat benda-benda yang baik lah, buat yang disuruh lah, itu namanya amalan ta'at. Kedua namanya amalan maksiat, yakni tinggal yang diperintah, buat yang ditegah. Itu amalan manusia. Dan yang ketiga namanya amalan mubahat. Mubahat itu maknanya harus. Harus ke harus namanya? Harus ya. Harus ya. Harus tu mubah. Mubah tu harus. Jaiz. Ya. Jaiz lah maksudnya. Ta'at itu amalan-amalan ketaatan. Maksiat itu amalan maksiat lah. Dan mubahat, amalan-amalan yang harus. Amalan ta'at akan menjadi ketaatan kita pada Allah, ada pahalanya, ada pahala dia jika ada niat yang betul.
Amalan taat dikira amalan taat dan dapat pahala jika ada niat yang betul. Sebab apa? Amalan taat bertukar menjadi maksiat bila niatnya salah. Amalan tu amalan taat, tapi ia menjadi maksiat. Maksiat tu dah jadi amalan dosa lah. Kerana niatnya salah. Contoh, solat tu amalan apa ya? Termasuk amalan taat, maksiat, mubahat. Solat taat ya. Solat itu taat. Tapi bila orang solat, kemudian dalam Al-Quran dikatakan fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun walladzina hum yura'un. Kecelakaan bagi orang yang solat, mereka lalai dalam solatnya, dan mereka itu orang yang riya. Solat itu amalan taat, tapi nawaitu niat solat yang menggerakkan ia solat bukan untuk Allah, bukan karena Allah, tapi riya. Riya itu dah jadi niat yang salah. Solat tadi bukan ketaatan namanya, tapi solat itu jadi maksiat. Nanti dihuban dalam neraka karena dia solat. Wih, bunyi dia menakutkan. Memang orang dicampak dalam neraka kerana tak solat, itu senang nak faham. Senang Dalam Quran ada, ma salakakum fi saqar? Apa yang menyebabkan kamu tercampak dalam neraka saqar? Penghuni neraka jawab, lam nakum minal musallin. Dahulu kami tak solat. Senang nak faham. Tapi bila di dunia rajin solat, dan solat itu amalan ketaatan, di akhirat tercampak dalam neraka, ini susah sikit nak faham. Di mana silapnya? Oh, silapnya karena niat. Tu tengok, niat boleh mengubah ketaatan menjadi maksiat. Tetapi tak boleh sebaliknya lah. Maksiat tetap maksiat walaupun niatnya ikhlas. Ini yang maksiat tidak akan jadi ketaatan walaupun niatnya karena Allah. Aku rasuah awak ni lillahi ta'ala, lillah ikhlas, lillahi ta'ala, semata-mata mencari ridha Allah. Oi, walaupun niatnya betul. Jadi dalam Islam tidak ada uang macam Robin Hood, tidak ada. Robin Hood kan suka apa ya? Mencuri ya. Suka mencuri, lepas itu hasil curian dia untuk niatnya nak tolong orang tu. Nak tolong. Niat dia betul itu, nak tolong fakir miskin. Wih, pahalanya besar tu. Tapi ni tengok, mencuri niatnya mana boleh. Mencuri tetap mencuri, maksiat tetap maksiat, walaupun diniatkan apa yang betul. Tapi taat, ketaatan boleh bertukar jadi maksiat dengan niat yang salah. Tinggal satu, mubahat. Amalan-amalan yang harus. Mubah tu harus lah. Boleh buat, boleh tak buat lah. Ia akan menjadi ketaatan, taat dengan sebab niat. Ia menjadi maksiat pun dengan sebab niat. Amalan harus, bila niatnya betul, jadi ketaatan, dapat pahala. Jika niatnya tak betul, jadi maksiat, dapat dosa. Saya nambahi satu contoh. Katalah orang makan ini at-ta'at atau maksiat. Makan makan al-mubahat kan, mubahat. Tak makan, bukan puasa, tak makan. Ya, mubahat juga kan. Jadi katalah kalau orang nak makan, niat dia nak makan,
Ya mungkin supayalah menjaga kesihatan tubuh badannya, dan bila sihat nanti dapatlah buat apa yang disuruh, jadi sihat. Jadi itu tujuan dia, lillahi ta'ala. Karena dengan sebab sihat akan buat gini. Makannya itu dapat ketaatan. Makannya dikira sebagai ketaatan. Bila tak makan pun ketaatan juga. Orang tak puasa, orang tidak makan karena puasa, kan dapat pahala. Nak tidur malam, katakanlah puasa Ramadan malam hari, tidur awal pukul 10 tidur. Niatnya tak apalah, saya nak tidur awal lah, nanti harap-harap lah nanti pukul 2. Dan niat pukul 2 boleh bangun. Pukul 2 nanti bangun, saya nak qiyamul lail. Apalagi malam ini malam 7 likur. Malam 7 likur nak bangun, nak tidur betul-betul, dah ikhlaskan niat, nak betul nawaitun Allah, dan minta mohon pada Allah supaya Allah kejutkan. Dan sudah ikhtiar pasang alam, set alam sana, kanan ada, kiri ada, di atas kepala pun ada. Bunyi alam pun yang bisa-bisa. Yang kiri yang ini bunyi pek pok. Yang di atas mungkin, yang kalau ini tak bangun, ini tak bangun, mungkin yang atas tu yang bangun. Ini yang wiwo dengan bombolah ke. Itu pun masih, katakanlah tak bangun ya mas sekalian. Atau bangunlah masa tidur, pahala. Pukul 2 pagi boleh bangun qiyamul lail, pahala. Sebab niatnya betul. Niat dah betul, tapi tak boleh bangun. Bangun dah masuk waktu subuh. Katakanlah dah masuk waktu subuh, tidurnya tu dah berpahala. Dah berpahala dah. Apa sebab? Kan dah niat tadi nak qiyam tapi tak berjaya. Dapat pahala walaupun tidur. Dan pahala itu akan bertambah lagi. Akan bertambah jika masa bangun waktu subuh tadi tiba-tiba dalam hati merasa kesal, kecewa kerana gagal tak bangun kan, merasa Allah lah ruginya lah aku. Walah dah betul-betul lah aku ingin sangat malam tadi saya nak ini, dah usaha ni tapi lah kecewa karena terlepas peluang melakukan kebaikan. Itu pahala. Salafus soleh pernah berkata, la abitu naiman wa usbihu nadiman ahabbu ilayya min an abita qaiman wa usbiha mu'jiba. Sungguh, jika sekiranya aku sepanjang malam tidur dan berpagi-pagi aku merasa menyesal, lebih aku sukai keadaan seperti itu, lebih aku sukai daripada sepanjang malam aku qiyamul lail dan berpagi-pagi ada rasa ujub. Apa sebab? Sebab bila sepanjang malam tertidur dan pagi menyesal karena tak bangun, dapat pahala. Pahala karena terlepas peluang. Pahala sebab dia kecewa, menyesal sebab terlepas peluang melakukan kebaikan. Itu pahala tu. Orang yang menyesal karena terlepas peluang melakukan kebaikan dapat pahala. Betul. Tapi kalau orang menyesal, kecewa karena terlepas peluang melakukan kejahatan, dapat dosa. Dapat dosa. Ada banyak kawan, tiba dia cerita, syok betul lah malam tadi. Malam tadi syok apa? Ini ada satu pertunjukan luar biasa. Ada megastar daripada Bollywood, Hollywood. Betul-betul lah pertunjukan yang tak pernah aku tonton lah punya. Ramai penonton histeria.
Wah, histeria. Ada orang tu dibaling dengan t-shirt basah kuyup pingsan. Yalah, mungkin tengok konsert apa tak tahulah. Melompat sana melompat sini. Yalah, konsert tu konsert yang tidak Islamik, dosa lah. Dosa. Penyanyi luar yang tak daripada mana. Wah, penyanyi itu bukan pandai sangat menyanyi, kan? Ya, tak pandai menyanyi. Sebab nama dia Lady Gaga. Ya, mana boleh menyanyi kalau nama Lady Gaga. Lady Gaga pun hebat. Nama pun Lady Gaga. Melompat sana melompat sini, dah memanglah confirm lah dosa. Kawan cerita tadi benar semangat seronok. Jadi kawan yang terlepas ini kata, iya ke? Iya lah, kenapa awak tak bagi tahu? Kalau awak malam tadi saya tak tahu, saya di rumah tak tahu apa nak buat. Kalau awak bagi tahu, bolehlah kita pergi sama. Lain kali kawan yang menyesal terlepas peluang melakukan maksiat, dia menyesal tu. Menyesal, kecewa, sedih kerana terlepas peluang melakukan maksiat. Dosa tu. Walaupun dia tak pergi ke konsert. Jadi itu semuanya dalam hati tu. Terlepas peluang, menyesal kerana satu malam tidur dan pagi menyesal, tidak qiyam. Lebih aku sukai katanya daripada satu malam sepanjang malam qiyam dan berpagi-pagi ujub. Sebab bila malam sepanjang malam qiyam dan pagi-pagi ujub, dahlah qiyamnya ditolak. Ditolak tu. Pahala tak ada. Tak dapat pahala walaupun sepanjang malam qiyam. Pahala dia elek. Elek puci. Itu dah elek paling elek. Dahlah pahala elek puci, ujubnya pula dosa. Masya Allah. Itulah, jadi kena hati-hati niat apa namanya, niat ni. Dan sebab itulah memang niat wajib. Siapa kata niat tak? Orang tu solat dia tak ada niat, dia kata boleh. Siapa kata ni solat tak ada niat boleh? Batal. Sebab kebanyakan mungkin masih ramai daripada kita bila sebut niat tu maknanya usolli dia. So bila orang tak baca usolli, dia ingat tak niat. Itu yang kacau tu. Usolli dengan niat bezanya langit dan bumi. Niat bukan aku niat, bukan. Jamaah tergerak hati. Lapar pula lah cari geram, duduk atas meja dah makan. Ya, pastikan. Kan ada yang menggerakkan hati kita kan untuk datang ke meja lalu buka tudung sajikan. Apa ya? Nak makan kan? Yang menggerakkan nak makan. Takkan dah depan hidang kunam. Nawaitu aku nak makan. Nawaitu aku nak makan. Nawaitu aku nak ambil nasi. Nawaitu aku nak ambil sayur. Nawaitu aku nak sudu. Berapa banyak nawaitu lah. Jadi bukan nawaitu, ni niat tu dah memang nak rukun apa nak hati kan. Jadi tak. Sebab itu Nabi tengok dalam hadis ini, yastaftu bi takbir. Terus Allahu Akbar. Macam tak baca apa-apa. Memang tak baca apa-apa. Terus Allahu Akbar. Ini sebenarnya telah dibincangkan dalam bab niat yang sebelumnya. Kemudian terus baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Macam mana boleh baca Alhamdulillah Rabbil Alamin? Adakah Nabi ni tak baca basmalah? Lalu di mana bismillahnya? Kenapa tidak dibaca? Jamaah sekalian, saya sampaikan ringkasan secara umum. Pertama yang saya sampaikan yakni kedudukan basmalah di dalam Al-Quran. Basmalah itu mana ucapan bismillah itulah. Bismillahirrahmanirrahim itu namanya basmalah. Kalau Alhamdulillahirabbil alamin namanya hamdalah. Kalau Allahu Akbar namanya takbir. Subhanallah tasbih namanya tasbih itu.
Kan? Kalau astaghfirullahalazim istighfar. La haula wala quwata illa billah. Qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa namanya? Istirja. Qalu pula. Haji Suhaimi ni kata qalu lah tu. Istirja. Istirja tu maknanya ucapan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kedudukan basmalah dalam Al-Quran ini jamaah sekalian, ada yang disepakati, ada yang diperselisihkan. Apa maknanya? Begini. Kedudukan ucapan kalimat ayat Bismillahirrahmanirrahim di dalam surah An-Naml. Di dalam surah An-Naml, kedudukan Bismillahirrahmanirrahim dalam surah An-Naml, surah semut, ayat yang ke-30. Ini disepakati bahwa bismillah itu sebahagian ayat daripada surat tersebut. Ketika Nabi Sulaiman utus surat kan, kepada penguasa negeri Sabah, perempuan penguasa itu rajanya, dan surat itu ya oleh Sulaiman disuruhlah dibawa oleh Hudhud. Sebab Nabi Sulaiman ingin membuktikan, nak pastikan betul ke cerita Hudhud ini. Jangan-jangan Hudhud ini hanya mereka-reka cerita, tengok orang sembah apa matahari. Jadi surah itu yang dari Sulaiman tadi diantarlah ke Sabak, ke Bulqis, dibawa oleh Hudhud. Dan setelah dibuka surat itu, rupa-rupanya surat itu ada 3 baris sahaja. Mulai daripada ayat yang ke-30 dan 31. 2 ayat dan dalam surat itu 3 baris. Baris yang pertama, min Sulaiman, innahu min Sulaiman. Maknanya bukan surat layang lah, ada pengirim dia, nama dia Sulaiman. Baris yang kedua, wa innahu bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Pemurah. Itu baris kedua. Baris ketiga berbunyi alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Kamu jangan sombong, jangan meninggikan diri ke atas aku, datang olehmu padaku dengan berserah. Bismillah dalam ayat 30 surah An-Naml disepakati oleh semua ulama, seluruh ulama, sebagai salah satu daripada ayat surah itu, termasuk ayat daripada surah An-Naml, termasuk ayat surah An-Naml. Ini disepakati bismillah yang ini. Faham ya? Ini. Jadi kalau begitu surah yang dihantar oleh Nabi Sulaiman pada Bulqis ini surah lamaran, pinangan, atau surah apa nih? Dia kata surah pinangan, dia kata Sulaiman meminang. Tak ada pun bunyi pinangan. Takkan bunyi pinangan daripada Sulaiman, Bismillahirrahmanirrahim, jangan menyombongkan diri, datang menyerah. Ada ke minang macam itu? Minang gaya apa? Yang kedua, basmalah yang kedua, kedudukan basmalah di awal setiap surah kecuali surah Al-Fatihah. Kedudukan basmalah Bismillahirrahmanirrahim di awal setiap surah kecuali surah Al-Fatihah. Bismillah dalam surah Al-Fatihah dan surah At-Taubah yang memang tidak ada bismillah.
Ya, mana kedudukan basmalah di awal 112 surah lah. 112 sebab tolak Al-Fatihah dan At-Taubah pun disepakati oleh ulama. Apa yang disepakati? Ia bukan termasuk ayat daripada surah tersebut. Bukan termasuk ayat dari surah tersebut. Katakanlah umpamanya bila kita nak baca surah Al-Ikhlas umpamanya kan, Qul huwallahu ahad, kan kita di situ dalam Quran kan ada bismillah kan, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah yang kita baca tadi tidak termasuk ayat daripada surah Al-Ikhlas. Maknanya soal basmalah pada pembukaan setiap surah dalam Al-Quran kecuali surah Al-Fatihah dan surah Taubah yang memang tidak ada basmalah. Ulama sepakat basmalah itu bukan termasuk sebagian ayat dari surah tersebut. Bermakna kalau surah Ikhlas ayatnya hanya 4 lah kan? Surah Al-Kautsar ayatnya 3 lah. Sebab kalau dimasukkan bismillah basmalah jadi 4 pula. Ini disepakati, bukan tidak. Ini bermakna jika orang nak baca Qul huwallahu ahad, dia tak baca bismillah pun tidak mengapa. Bahkan kalau kita nak baca Al-Quran, katalah kita suruh pilih satu umpamanya, nak baca Qul huwallahu ahad saja nak baca, mana yang lebih afdal? Bila jamaah nak baca Qul huwallahu ahad, kata nak lebih afdal, nak baca bismillah dahulukah sebelum Qul huwallahu ahad, atau baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim sebelum? Ta'awuz kan? Baca ta'awuz sebab ada perintah. Fa idza qara'tal qur'ana fasta'in billahi minasyaitonir rajim dalam surah Al-A'raf. Bila kamu nak baca Quran, ya mintalah perlindungan pada Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, terus baca. Katalah ayat apa? Nak baca ayat-ayat tertentulah, sebab saja nak baca ayat saja. Katalah apa? Baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Bukan bismillahirrahmanirrahim ya. Bukan. Baca ta'awuz itu lebih afdal karena ada perintah daripada Al-Quran. Bismillah pada permulaan setiap surah dalam Quran kecuali surah Al-Fatihah dan surah Al-Taubah yang tidak ada basmalahnya disepakati bukan termasuk bukan sebagian termasuk ayat dari surah tersebut. Ini yang disepakati nomor 2. Yang ketiga, tinggal satu, kedudukan basmalah di awal surah Al-Fatihah. Ini yang diperselisihkan. Bagaimana kedudukan basmalah di awal surah Al-Fatihah ini? Bila kita baca surah Al-Fatihah kan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim hingga waladdallin. Ini yang diperselisihkan. Ada yang menyatakan ia sebahagian daripada surah Al-Fatihah. Bismillah dalam surah Al-Fatihah adalah sebagai ayat, termasuk ayat daripada surah Al-Fatihah. Contohnya Imam As-Syafi'i memilih ini. Sementara pendapat yang lain mengatakan basmalah dalam surah Al-Fatihah bukan termasuk ayat daripada surah Al-Fatihah. Itu bila orang baca surah Al-Fatihah tidak baca basmalah pun, terus alhamdulillah pun tidak mengapa. Contohnya Hambali melihat ia bukan termasuk ayatnya. Bila baca boleh, tak baca pun tak mengapa sebab ia bukan termasuk ayat. Imam Syafi'i melihatnya basmalah dalam awal surah Al-Fatihah
Ya, ini sebagian daripada jerah ini. Alasannya, baik, nampaknya mana yang jamaah pilih, mana yang kuat. Kalau setakat ikut, ya dah, kalau ikut jamaah pilih termasuk, yang ini bukan, jadi mana yang mesti ada alasan kan jamaah sekalian. Mesti ada alasan. Baik, sekarang yang ingin saya tanyakan begini, kalau kita nak tahu mana yang lebih kuat, apa alasan Imam Syafi'i melihat bahawa Fatihah, Bismillah dalam Fatihah itu sebagai daripada ayatnya. Jadi bila baca Fatihah dalam salat mesti Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, tak boleh terus Alhamdulillah umpamanya. Baik, apa nama lain daripada Al-Fatihah ya? Dalam Al-Quran, nama yang Allah berikan di dalam Al-Quran selain Al-Fatihah. Umul Kitab lagi. Satu di antaranya jamaah sekalian, yakni sab'an minal matani. Sab'an minal matani itu dalam dalam surah 15 ayat ke-87. Sab'an itu 7 maknanya. 7 ayat minal matani yang diulang-ulang. Kebanyakan mufassir memahami ayat yang ke-87 daripada surah 15 surah Al-Hijr, walaqad atainaka sab'am minal mathani wal qur'anal azim. Demi sesungguhnya aku telah memberikan kamu 7 yang diulang-ulang. Apa makna 7 ayat yang ulang itu? Yakni 7 ayat yang diulang-ulang bacaannya. Surah yang paling 7 ayat yang paling yang diulang-ulang bacaannya, atau surah yang paling banyak diulang-ulang pembacanya, yakni surah Al-Fatihah. Bermakna surah Al-Fatihah ada 7 ayat. Sebab Quran bagi nama sab'an minal mathani. Sekarang kalau kita tak masukkan Fatihah, tak masukkan basmalah dalam Al-Fatihah, ayatnya tinggal 6. Tinggal 6 lah. Alhamdulillahirrahmanirrahim, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Dan 6. Mana yang satu? Ini alasan yang menyatakan basmalah dalam itu termasuk ayat. Jadi kena baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Berbeza dengan basmalah yang lain dalam awal surah. Dan kalau kita lihat dalam Al-Quran, macam mana tulisan Al-Quran, naskah Al-Quran? Basmalahnya dalam Al-Fatihah diasingkan atau ada 2 basmalah? Mula-mula bismillah sebagai nak memulakan surat. Kerana timbul perbezaan inilah, ditambah pula dalam hadis Nabi, nanti saya jelaskan dalam hadis Nabi, sehingga timbul perbezaan pendapat bila orang nak solat itu basmalahnya dibaca atau tidak. Ada yang menyatakan tidak perlu dibaca, ada yang mengatakan mesti dibaca, ada yang mengatakan dibaca tetapi dengan perlahan, ada yang mengatakan dibaca ikut solat itu. Kalau jahar baca jahar, kalau sir dibaca sir. Secara umum begitu penjelasannya. Nanti penjelasan lebih rinci insyaAllah pada masa hadapan. Tapi secara umum begitu. Apa alasan masing-masing? Kenapa ini mengatakan mesti baca kuat? Kalau kuat-kuat, dan kenapa ini tidak membaca langsung? Atau kenapa ini baca tapi kena dengan sir? Timbul perbezaan berpunca pertama sekali daripada segi kedudukan basmalah dalam Fatihah ini, ianya termasuk sebagian ayat Fatihah ataupun bukan. Itu punca dia. Ditambah pula hadis-hadis yang datang daripada Nabi, seperti mana nanti di belakang ada hadis Nabi yang menyatakan Nabi memulakan Fatihah dengan hamdalah dan alhamdulillah. Nanti dalam hadis yang ke-297 umpamanya, yastaftihuna shalah bilhamdulillah bil alamin. Yang lain pula memulakan dengan masalah. Itu timbulnya. Itu bila dibaca dalam solatnya. Tapi kalau dibaca di luar solat, ya orang akan baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah. Kata, mari kita mulakan dengan baca Al-Fatihah, Alhamdulillah. Saya ingat adalah akan Bismillah. Itu berbeza dengan kalau umpamanya Qul huwallahu ahad. Mari kita baca surah An-Nas umpamanya.
Orang pasti akan serentak baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Ya, itu insyaallah nanti saya jelaskan secara lebih terperincinya perbezaan pendapat itu. Sebab itu saya tadi yang menarik dari hadis 289, sebab yang kan isinya dia ni jamaah sekalian dah ada dalam hadis-hadis sebelumnya. Ya, seperti mana angkat tangan, macam mana masa duduk tu, macam mana kakinya, itu kan dalam hadis sebelumnya dah ada. Jadi saya ulas yang bagian depan itu saja, memulakan solat dengan takbir dan baca alhamdulillahil alamin. Itu yang perlu diulas di tambahan, diulas lebih, sebab kandungan isinya dah ada dalam hadis sebelumnya. Adapun insyaallah yang lebih terperinci lagi ya pada masa hadapan insyaallah. Ada lagi kan? Belum puasa kan? Ya ke? Bukan puasa dah? Oh, puasa 29. Ya, 29 puasa. Oh, ini belum. Yalah. InsyaAllah lah, kalau ada peluang nanti, kalau diizinkan, InsyaAllah kita bincangkan. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi. Assalamualaikum.